Saya nak komen mengenai post Kementerian Kesihatan 5 jam yang lalu mengenai this one, rokok campur sisa sama dengan tak boleh merokok di kedai makan. Okay, kita tengok nasihat daripada Kementerian Kesihatan ni, kita ada lebih kurang 512 komen. Kalau nak tengok satu-satu komen ni, ada macam-macam lah. Tapi nak lebih bermakna lagi, mari kita download this komen. Kemudian kita try analisis. Kita tengok apakah yang ada di sebalik ayat-ayat yang telah dikomen oleh rakyat Malaysia secara amnya. Okay, so saya akan gunakan comenexporter.com. So comenexporter.com ni akan membantu anda untuk export all the comment from a specific page ataupun post yang diberikan secara public yang kita boleh tengok. CRSS, I have agreed. And then kita akan boleh tengok lah sama ada positif ke, negatif ke ataupun neutral. Kebanyakan orang yang ada dekat Malaysia ni, persepsi dia bagaimana terhadap kursus yang telah dilakukan oleh Kementerian Kesihatan. Alright, so saya pergi ke Google Drive. Sebab the next step yang kita perlu lakukan adalah kita pergi ke Google Sheet. Sebab kita perlu translate untuk buat sentiment analysis ni, sebab banyak word Melayu ni ataupun Malaysian word ni is not being translated yet ataupun belum ada lagi algorithm Melayu lah. So kita perlu gunakan English algorithm. So this one I'm going to say that translate lah. Translate. So untuk A ni saya akan letak Malay language, which is English as the second column. Okay. So kita pergi balik dekat export tadi. Oh, masih belum lagi. Kita ada banyak 512. Tapi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat komen exporter ni hanya terhad untuk 500 sahaja. So kalau lebih daripada 500 kena bayar lah. It's very good, especially if we are trying to see a trend, a rumours dalam epidemiologi, dalam kawalan penyakit pun. Kadang-kadang kita nak tengok rumour-rumour seorang terhadap sesuatu benda, sama ada dia positif ke, negatif ke, good ke, not good ke, of a certain episode, polisi dan sebagainya kan. Kalau ada masa nanti saya akan tengok pula yang hari tu. Kita ada cerita pasal influenza kan. Ada something lah yang kita boleh analyse the data. Okay, so mari kita tengok data KKM ni. Kita boleh analyse this one and see. Let's see lah. Okay. So anda boleh buka data vape ni dan kita boleh ambil komen ni. Saya nak tukar perkataan Melayu ni kepada perkataan bukan Melayu, iaitu perkataan English lah. Mana yang kosong ni sebenarnya kita boleh filter lagi, tapi saya just nak speed up the process. Okay. Kita paste the Malay word. And then we are going to use the translation here. Google Translate. Buka kurungan terbaik, comma. Buka bracket. MS. Ingat MS adalah Malaysia punya coding language. Dan EN adalah untuk English. Kita tekan. Okay, 14. Dan kita drag lah sampai ke komen yang ke-500. Tak salah saya tadi. Because software tadi percuma dia bagi sampai 500 je. It's very good actually untuk run this sentiment analysis, especially for SEO, health education officer, any primary health prevention personnel or professional environmental health enforcement officer ke, yang mana rasa penting untuk kita tengok macam mana tindak balas masyarakat terhadap sesuatu polisi yang kita jalankan. Dengan tujuan untuk penambahbaikan dan juga untuk kita lihat apakah yang boleh dilakukan lagi next yang boleh dijalankan lah. Alright, untuk itu kita akan gunakan Orange Data Mining. So ini adalah analisis yang sebelum ni. So kita akan tekan Orange Data Mining. Kemudian kepada yang mereka yang baru first time buka Orange ni, pergi pada option ambil add-on. Kita akan ambil text T-E-X-T ni. Orange tax 0.7.5 tu version 0.7.5, version yang barulah, sangat baru. So nanti kejap lagi ni saya akan copy ayat-ayat dia daripada English ni, kita akan tampal dekat kita punya data set ni ataupun database kita ni. So sementara menunggu tu saya akan buat sedikit housekeeping. Okay, kita buang dulu mana-mana row dengan kolom yang tak penting. Okay, I think this one also not important and view source also not important lah. Okay, kita ada ID lah kat sini kan. Dan kita ada listing. Ini listing lah. Listing kita sampai berapa tadi? Sampai 500 saja yang diberikan. Kerana kita ambil yang percuma. Okay, kita tunggu data kita daripada Google
Google Sheet masih belum selesai. Oh, dah selesai sebenarnya. Oh, belum lagi. Masih menunggu. Kita tengok. Yang value ni, jangan risau. Kita akan copy nanti ke dalam kita punya Excel spreadsheet tu. Kita akan boleh tukar dia semula. Okey. Mari kita tengok. Tapi boleh delete kat dia pun. Tak nak apa. Okey. Okay, I think majority of our comment in Malay, it's already being translated in other language. Baik, kita akan type here as Malay. And we paste. Alright, so untuk buang perkataan value ni tadi, anda boleh copy. Okay, kita highlight dan tekan Ctrl-Shift-H. Bagi yang pakai Mac, bagi yang tak pakai Mac, boleh tekan Ctrl-H saja. Kita replace all, so ada 53 ayat tadi. Dan kalau anda nak lebih teliti sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan, boleh juga pergi kepada komen. Dan kita boleh buang. Kita buang mana yang blank. Okay. Blank ni kita buang. Sebab blank ni mungkin dia tak ada kena-mengena kan. Tapi tak apa. Untuk tujuan analisis ni kita layan. Kita layan. Sebab kita tampal je ni tadi. Macam ni kan. Oh, saya tersilap. Saya mohon maaf. Sebab saya terambil semua sekali. So, by right, kita ambil yang ni je. I'm so sorry about this mistake. I have to do it again. Okay, sepatutnya kita ambil yang ni saja. Okay, we go back to this data. And then we paste lah. Sebab dia dah terlari. Okay, kemudian kita buat semula. Control H, replace all. Okay, ingat. Jangan buat silap macam saya buat tadi tu. Okey, barulah kita boleh nampak mana-mana blank ni. Sepatutnya sama lah kan. Yang blank ni anda boleh delete. Sebab dia mungkin... Oh, this one seems like very important word of concern. Okey. Kita delete row. Okey, sebab kita dah delete row. So, kita confident lah data kita sekarang ni yang lengkap sahaja. Okey, ambil. One dengan tu, serit ataupun select sampai habis lah kita punya listing. Kita ada 500 tadi kan, so sebenarnya ada 446 sahaja. Okay, this one is repetition actually, so kita boleh delete juga. 445, right, this one is very good. So now, untuk pengetahuan semua nak masuk dalam orange ni, tak boleh pakai Excel. Kita kena pakai CSV, jadi itu kita perlu save as dan tukar kepada CSV. CSV. Alright, so sekarang dia dah jadi CSV file. Everything save accordingly. Dan kita boleh teruskan analisis kita. Saya tutup lah. Okay, so kita ada vape CSV. Okay. All this data, insyaAllah saya akan cuba letak dekat dalam link description. So, tuan-tuan dan puan-puan boleh try tengok, download, gunakan dan boleh try buat kajian sendirilah. It's very useful actually for the management and so on untuk tahu. Alright, so kita ada Malay comment. I'm so sorry. I think I have to see it back. What happened to this data? In English tadi saya letak nama apa ya? Oh, saya letak Malay ya. Saya letak Malay, sorry. This one kita should put here as English lah. Otherwise we are confusing ourselves. So this one is Malay. This one is English. So sorry. Okay. Kita pergi balik pada data kita. Oh, sorry. Kita pergi balik pada orange. Double click. Masukkan. Kita perlu reload eh. Kita perlu reload balik English ni. English. Okay. Kita boleh terus pergi kepada pre-processing. Di mana kita akan filter perkataan-perkataan yang macam yang dan which is itu dalam Melayu lah. Kalau dalam English kita kata is, a, were, was and so on. Kita boleh tekan pre-processing ni dan kita boleh masukkan stop word. Stop word ni pun saya letakkan dekat dalam kita punya link lah. Stop word ni tujuan dia adalah untuk kita tak nak pun ada ayat-ayat yang berkenaan ya. So kita boleh tengok word clouds, macam mana data kita behave.
macam ni, alcohol, smoking, smoke, ni to je people. So, ni to je people, kita perlu buang. Itulah fungsi stop word tadi tu. So, kita pergi dekat stop word ni. Ni to je. Ni to to je. Ni semua ayat-ayat yang word that are going to disturb our flow of analysis. Okay. Tak ada masalah. Kita boleh pergi balik pada pre-processing. Upload balik anda punya, kita panggil tadi sebagai stop word. Dia akan automatically update. Dan kita boleh tengok dalam word count lebih representative lah. Iaitu alcohol, smoke, la pula. La, la nanti boleh buang jugalah. La ada 33. La, cut, la, cut, cut. Ini semua ayat-ayat yang kita boleh adjust lah untuk kita buang lah. Supaya tak payah ada. Okay, dan yang paling penting, kita boleh tambah data yang dipanggil sebagai sentiment analysis. So, ini yang the ultimate aim and goal of our discussion and publishing this particular video. Actually, kita nak tengok sentiment orang terhadap this post. Sama ada positif ke, negatif ke. So, kalau kita dapati bahawa ada negative perceptions towards that comment, that's mean bagus lah kan. Bagus ni maksudnya memberi impact indirectly kepada masyarakat yang indirectly juga terkesan kepada apa yang kita sedang uji dari segi pandangan mereka kan. Okay, kemudian kita boleh tengok data table. So, kita boleh tengok kat sini sentiment. So, I would say that majority are, quite good. I think statistically, kita boleh kata bahawa data ni menunjukkan sesuatu yang bagus daripada post tadi sebenarnya. Mari kita tengok. Vape dot vape underscore final. Final usually is untuk tujuan analisis lah. I'm so sorry. Tapi sekali mistake saya buat. Anda perlu highlight semua. Saya ulang baik semua. Highlight semua. Baru anda boleh save. Okay. Barulah anda akan nampak nanti data tuan-tuan dan puan-puan akan berada dalam keadaan yang lebih sempurna. Dengan hadirnya sentiment score ni tadi. Okay. So, anda sebenarnya dah boleh buat research lah dekat KKM ni. Walaupun hanya melihat kepada profil dan lain-lain. Kita tengok sentiment manusia terhadap sesuatu elemen yang dipost di dalam kita punya website. Okay. So, ini contoh. Secara superficial, ada beberapa orang yang cerita pasal negatif. Kita ada 100. Okay, kita boleh tulis sikit summary lah kat sini. Negatif 119. Okay, positif. Positif kita ada 65. Okay, 65. Okay, ini adalah positif. Dan kita boleh ada neutral. Neutral ni tak ada impact pun. Macam tu lah. So, 45 tolak this value, tolak this value. Okay, so sebenarnya 119 ni pun anda boleh tengok sum dia tau. Sum dia. Kita nak tengok sum, sum of the negative yang kita collect ni tadi. Kita boleh nampak lah berapa nilai sum dia. Dan kita boleh tengok juga sum untuk mereka yang positif. This one. Maknanya walaupun dia tak ramai, tapi mungkin sum dia besar. Macam tu. Maknanya ayat-ayat yang digunakan untuk mensahihkan si positivism dia tinggi. Itu saja yang saya dapat share. Semoga dia bermanfaat kepada semua. So, happy data analysis. So, kepada yang baru, sila layari our website, Kajidataonline. Kajidataonline. Kajidataonline.com. Sebab Kajidataonline.com menyediakan platform untuk data analisis kepada anda. Dan kepada mereka yang baru kepada dunia education data analisis ni, anda boleh pergi kepada YouTube channel kami di Kajidataonline juga. Okay, happy learning. See you again next time. Enjoy-enjoy selalu dan selamat menjaga kesihatan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.